Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid semua? Cikgu doakan semoga semuanya berada dalam keadaan yang sihat serta bersemangat untuk belajar pada hari ini. Pada hari ini, cikgu, iaitu Cikgu Marwani binti Mat Nasir, akan bersama-sama dengan anda semua dalam slot mata pelajaran biologi bagi membincangkan tajuk meiosis. Meiosis merupakan sebahagian daripada tajuk bab 6, pembahagian sel. Seperti biasa, cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan buku teks, buku catatan serta pen untuk mencatat isi penting pembelajaran kita hari ini. Sekiranya murid-murid telah bersedia, mari kita mulakan. Sebelum bermula, cikgu pasti anda tertanya-tanya kan, apakah hasil pembelajaran kita pada hari ini? Murid-murid dapat pertama, menyatakan pengertian meiosis. Kedua, mengenal pasti jenis sel yang menjalankan meiosis. Ketiga, menyatakan keperluan meiosis. Keempat, menerangkan peringkat-peringkat dalam meiosis mengikut urutan yang betul. Kelima, membanding dan membezakan antara meiosis dengan mitosis. Dan akhir sekali, menilai kesan ketidaknormalan meiosis terhadap individu dalam pesakit sindrom Down. Tanpa membuang masa, mari kita teruskan pembelajaran kita. Perkara pertama yang ingin cikgu kongsikan pada hari ini adalah berkaitan pengertian meiosis. Murid-murid, tahukah apa pengertian meiosis? Jangan risau, cikgu akan bincangkan bersama-sama anda. Meiosis ialah proses pembahagian nukleus sel. Proses ini berlaku di dalam organ pembiakan untuk menghasilkan gamet. Gamet yang dihasilkan akan mempunyai bilangan kromosom yang separuh daripada bilangan kromosom sel induknya. Bilangan kromosom yang separuh daripada bilangan kromosom induk juga dikenali sebagai haploid. Mari kita lihat beberapa contoh organisma dengan bilangan kromosom yang haploid di dalam gametnya. Bilangan kromosom dalam sel induk bagi seekor kucing adalah 38. Manakala bilangan kromosom gametnya adalah 19, iaitu separuh daripada kromosom induk. Bagi manusia, bilangan kromosom dalam sel induk adalah 46. Manakala gamet haploidnya mempunyai 23 kromosom. Dan bagi gajah pula, induknya mempunyai 58 kromosom dan 29 kromosom dalam gametnya. Cuba teka, berapakah pula bilangan kromosom dalam gamet bagi pisang sekiranya bilangan kromosom induk adalah 22? Ya, betul. Tepat sekali. Jawapannya ialah 11. Mari kita lihat contoh soalan berkaitan perkara ini. Rajah menunjukkan satu peringkat meiosis dalam satu sel sejenis haiwan. Berapakah bilangan kromosom sel anak selepas pembahagian ini? A. 2, B. 4, C. 8 dan D. 16. Ya, jawapannya A. 2. Seterusnya, bolehkah murid-murid mengenal pasti jenis sel yang menjalankan meiosis? Cuba murid-murid fikirkan, di manakah agaknya proses meiosis ini berlaku ya? Kalau murid-murid masih ingat, cikgu telah menyebutnya di awal pembelajaran kita tadi. Proses meiosis ini berlaku di dalam organ pembiakan manusia, haiwan dan tumbuhan. Bagi haiwan dan manusia, ia berlaku di dalam testis
iaitu organ pembiakan bagi organisma jantan atau lelaki, manakala bagi organisma betina atau perempuan, ia berlaku di dalam ovari. Murid-murid, bagaimana pula dengan tumbuhan? Di manakah pula proses meiosis ini berlaku? Betul tu. Jawapan yang sangat tepat. Proses meiosis di dalam tumbuhan berlaku di dalam anter dan ovari. Anter merupakan organ pembiakan jantan dan ovari merupakan organ pembiakan betina. Marilah kita pelajari pula apakah keperluan proses meiosis. Antara keperluan meiosis yang pertama ialah sudah tentulah untuk membentuk gamet yang mempunyai bilangan kromosom yang haploid seperti yang telah kita bincangkan sebelum ini. Gamet ini dihasilkan melalui proses gametogenesis. Melalui proses ini, gamet yang dihasilkan oleh testis ialah sperma dan gamet yang dihasilkan oleh ovari ialah ovum. Dalam tumbuhan pula, anter menghasilkan debunga haploid yang mengandungi gamet jantan, manakala ovari tumbuhan akan menghasilkan pundi embrio yang mengandungi gamet betina. Setiap gamet menerima satu kromosom daripada setiap pasangan kromosom homolog. Ini bermakna gamet hanya mengandungi bilangan kromosom haploid, iaitu separuh daripada bilangan kromosom sel induk. Kita beralih pula kepada keperluan meiosis yang kedua. Meiosis memastikan bilangan kromosom diploid sesuatu organisma yang menjalankan pembiakan seks sentiasa dikekalkan dari satu generasi ke satu generasi. Semasa persenyawaan, penggabungan dua sel pembiakan iaitu gamet haploid, sperma dan ovum akan membentuk zigot diploid. Zigot diploid manusia mengandungi 46 kromosom. Ini bermaksud zigot diploid yang terhasil mengandungi gen daripada kedua-dua ibu dan bapanya. Selepas persenyawaan, zigot akan membahagi secara mitosis dan terus menghasilkan sel-sel soma yang membentuk organisma. Seterusnya, keperluan meiosis yang ketiga ialah meiosis menghasilkan variasi genetik dalam spesies yang sama. Ini adalah kerana setiap gamet mengandungi kombinasi genetik yang berbeza. Kombinasi genetik yang berbeza ini menyebabkan perbezaan trait atau sifat pada setiap individu. Cuba murid-murid perhatikan, adakah ciri-ciri yang ada pada anda menyamai ciri-ciri yang terdapat pada kedua ibu bapa anda? Jawapannya pasti tidak, kan? Begitu juga ciri yang terdapat sesama adik-beradik anda. Sudah pasti tidak sama juga, kan? Inilah variasi yang ditunjukkan. Seterusnya, kita cuba mengenal pasti peringkat-peringkat dalam meiosis. Meiosis dibahagikan kepada dua peringkat pembahagian sel, iaitu meiosis 1 dan meiosis 2. Bagi memudahkan murid-murid
mengingati peringkat-peringkat dalam meiosis ini, inovasi seperti yang ditunjukkan di dalam video ini boleh membantu anda. Ia dinamakan kek meiosis. Nampak seperti kek, kan? Sebenarnya, inilah kek yang bercerita mengenai turutan dalam peringkat meiosis. Meiosis 1 terdiri daripada profasa 1, metafasa 1, anafasa 1 dan telofasa 1. Meiosis 2 pula terdiri daripada profasa 2, metafasa 2, anafasa 2 dan telofasa 2. Mudah dan menarik, kan? Cikgu harap murid-murid dapat cuba membuatnya sendiri di rumah. Tak sabar rasanya untuk mengetahui dengan lebih lanjut, kan? Murid-murid, kita teruskan lagi pembelajaran kita dengan memerhatikan peristiwa dan perubahan yang berlaku pada kromosom dalam setiap peringkat yang akan ditunjukkan dalam video sebentar nanti. Dan dengar dengan teliti penerangan yang akan cikgu berikan. Cuba murid-murid fahamkan peringkat-peringkat ini. Mari kita mulakan dengan peringkat pembahagian nukleus pertama, iaitu meiosis 1. Ia bermula dengan profasa 1. Profasa 1 bermula apabila kromosom berpintal dan memendek. Setiap kromosom terdiri daripada kromatid kembar. Kromosom-kromosom homolog berdekatan dengan pasangan masing-masing melalui proses sinapsis. Salah satu kromosom dalam pasangan homolog berasal daripada induk jantan dan satu lagi daripada induk betina. Setiap pasangan terdiri daripada 4 kromosom yang disebut bivalent atau tetrad. Seterusnya, profasa 1 akan bersambung dengan berlakunya pertukaran segmen pada rantai DNA pada pasangan homolog atau tetrad, iaitu antara dua kromatid yang bukan kembar. Proses ini dikenali sebagai proses pindah silang. Tapak kromatid yang bersilang disebut kiasma. Pindah silang membentuk kombinasi gen yang baru dan menghasilkan variasi dalam sel. Kemudian, nukleolus dan membran nukleus mula menghilang. Seterusnya, dua pasang sentriol bergerak ke kutub bertentangan dan gentian gelendong terbentuk di antara dua sentriol. Murid-murid, mari kita lihat peringkat seterusnya, iaitu metafasa 1. Pasangan kromosom homolog menyusun di satah khatulistiwa. Kromatid kembar masih terikat bersama kerana sentroma masih belum berpisah. Satu kromosom daripada setiap pasangan kromosom homolog terikat pada gentian gelendong dari satu kutub sel dan homolognya terikat pada gentian gelendong dari kutub sel bertentangan. Kita lihat pula peringkat anafasa 1. Gentian gelendong mengecut dan menarik pasangan kromosom homolog berpisah dan berjauhan. Kromosom
kromosom tiba di kutub sel yang bertentangan. Setiap kromosom masih terdiri daripada sepasang kromatid kembar yang terikat pada sentroma dan bergerak sebagai satu unit. Kita teruskan dengan peringkat telofasa 1. Setiap kutub sel sekarang mempunyai satu set kromosom sahaja. Gentian gelendong mula menghilang ketika ini. Membran nukleus baharu terbentuk dan nukleolus muncul semula. Sitokinesis berlaku untuk menghasilkan dua sel anak yang haploid kerana nukleus hanya mengandungi satu set kromosom. Meiosis II menyusul selepas sitokinesis berakhir. Bagaimana murid-murid semua? Cikgu harap anda semua dapat memahami peringkat-peringkat dalam meiosis I sebentar tadi. Sebelum kita teruskan dengan pembelajaran kita ke peringkat meiosis II, mari kita uji kefahaman masing-masing. Mari kita mulakan. Soalan pertama. Pada peringkat awal profasa 1, apakah yang berlaku kepada kromosom sebelum memulakan proses pembahagian sel? Semasa profasa 1, kromosom akan berpintal, memendek, menebal dan membentuk kromosom yang jelas kelihatan di bawah mikroskop. Soalan kedua. Murid-murid, nyatakan apakah yang dimaksudkan dengan pindah silang? Pindah silang ialah proses pertukaran bahan genetik antara kromatid-kromatid bukan kembar. Kombinasi gen yang baharu akan dihasilkan pada kromosom. Tempat di mana kromatid bersilang dan membuat pertukaran bahan genetik ini dinamakan sebagai kiasma. Tahniah! Cikgu harap murid-murid dapat memahami peringkat-peringkat dalam meiosis I ini. Kita teruskan pula dengan peringkat pembahagian nukleus kedua, iaitu meiosis II, yang bermula dengan peringkat profasa 2. Pada peringkat ini, dua sel anak bersedia untuk membahagi. Membran nukleus dan juga nukleolus mula menghilang. Gentian gelendong mula membentuk dalam setiap sel anak. Metafasa 2 bermula apabila kromosom menyusun secara rawak pada satah khatulistiwa. Kromosom terdiri daripada kromatid kembar yang terikat pada gentian gelendong pada sentroma. Metafasa 2 akan tamat apabila sentroma berpisah. Peringkat anafasa 2 akan menyusul selepas itu. Ia adalah peringkat di mana sentroma kromatid kembar mula membahagi. Pasangan kromatid kembar berpisah dengan didahului oleh sentroma yang bergerak ke kutub bertentangan di sepanjang gentian gelendong. Peringkat seterusnya diikuti oleh telofasa 2. Di setiap kutub,
kromosom melepaskan pintalan dan memanjang semula. Membran nukleus dan nukleolus yang baharu terbentuk semula. Telofasa 2 berakhir dengan sitokinesis yang menghasilkan 4 sel anak haploid yang akan menjadi gamet. Demikian tadi, cikgu telah menerangkan peringkat meiosis 1 dan meiosis 2. Bagaimana murid-murid? Bolehkah anda semua faham? Diharapkan video tersebut dapat membantu anda semua untuk memahaminya. Apa kata kita cuba beberapa soalan bagi mengukuhkan lagi pemahaman anda. Soalannya adalah seperti berikut. Rajah menunjukkan sel bagi satu organisma. Apakah peringkat pembahagian sel tersebut? A. Profasa 1, B. Profasa 2, C. Metafasa 1 atau D. Metafasa 2? Ya, betul. A adalah jawapannya, iaitu profasa 1. Soalan seterusnya. Rajah menunjukkan satu proses yang berlaku semasa satu peringkat pembahagian sel dalam tumbuhan. Pada bahagian manakah pada tumbuhan proses ini berlaku? A. Enter, B. Tunasisi, C. Cambium, D. Hujung akar. Apakah jawapannya ya murid-murid? Tepat sekali. A. Enter. Ini adalah kerana proses pindah silang yang ditunjukkan berlaku semasa meiosis di organ pembiakan tumbuhan iaitu enter. Nampaknya murid-murid dapat menjawab soalan-soalan tadi dengan baik. Tahniah. Setelah mempelajari tentang meiosis 1 dan meiosis 2, apakah persamaan yang dapat dilihat antara keduanya? Persamaan pertama ialah kedua-dua proses tersebut terdiri daripada 4 peringkat. Persamaan seterusnya ialah kedua-duanya melibatkan pembahagian nukleus dan juga pembahagian sitoplasma. Murid-murid, kita lihat pula perbezaan di antara meiosis 1 dan meiosis 2. Yang pertama, sinapsis dan pindah silang hanya berlaku dalam meiosis 1 tetapi tidak berlaku dalam meiosis 2. Kedua, dalam meiosis 1, pasangan kromosom homolog tersusun di satah khatulistiwa semasa metafasa 1. Tetapi dalam meiosis 2 pula, setiap kromosom dengan kromatid kembar tersusun di satah khatulistiwa semasa metafasa 2. Seterusnya, yang ketiga, semasa anafasa 1, pasangan kromosom homolog berpisah dan bergerak ke kutub bertentangan. Tetapi semasa anafasa 2 pula, pasangan kromatid kembar berpisah dan bergerak ke kutub yang bertentangan. Dan yang keempat, di akhir meiosis 1, dua sel haploid terbentuk. Manakala di akhir meiosis 2, 4 sel anak yang terbentuk. Persamaan di antara mitosis dan meiosis ialah kedua-duanya merupakan proses pembahagian nukleus sel. Persamaan seterusnya ialah ia berlaku di dalam sel haiwan, manusia dan tumbuhan. Mari kita lihat perbezaannya pula. Perbezaan yang pertama, mitosis berlaku dalam sel soma, manakala meiosis berlaku dalam sel organ pembiakan. Kedua, mitosis menghasilkan sel untuk pertumbuhan
dan membaiki tisu yang rosak atau mati. Manakala, meiosis menghasilkan gamet. Ketiga, mitosis melalui satu kali pembahagian sel sahaja. Manakala, meiosis melalui dua kali proses pembahagian sel. Keempat, mitosis menghasilkan dua sel anak, manakala meiosis menghasilkan empat sel anak. Kelima pula, bilangan kromosom dalam sel anak bagi mitosis adalah diploid, manakala bagi meiosis pula adalah haploid. Keenam, kandungan genetik sel anak bagi mitosis adalah seiras dan sama, manakala meiosis pula tidak seiras dan tidak sama. Perbezaan yang ketujuh, proses sinapsis dan pindah silang tidak berlaku dalam mitosis, tetapi berlaku dalam meiosis. Yang terakhir pula ialah tiada variasi bagi organisma yang dihasilkan melalui mitosis, manakala meiosis pula menghasilkan organisma yang mempunyai variasi. Alhamdulillah, kita telah selesai membincangkan tajuk meiosis pada hari ini. Cikgu harap murid-murid dapat memahaminya. Terima kasih kerana memberikan tumpuan sepenuhnya sepanjang sesi pembelajaran tadi. Untuk memastikan anda benar-benar faham dan dapat mengingati semua yang telah kita pelajari pada hari ini, pastikan anda membuat latihan yang ada di dalam buku teks atau yang diberikan oleh guru anda. Dengan ini, cikgu akhiri sesi kita pada kali ini. Terima kasih dan jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.